To access free topic sheets, worksheets, or to book an online class, visit ilearneasy.co.uk. Three-letter words. K. A. T. Cat. Cat. B. O. X. Box. Box. Sun. Sun. B. I. N. Bin. D. O. G. Dog. Dog. It. Sit. Sit. K. A. P. Cap. Cap. B. A. Bus. Bus. P-I-N. Pin. Pin. N-A-P. Nap. Nap. D-I-G. Dig. Dig. L-O-G. Log. Log. W-A. Wet. Wet. L-E-G. Leg. Leg. B-I-G. Big. Big. N-E-T. Net. Net. C-O-T. Cot. Cot. P-E-G. Peg. Peg. R-E-D. Red. Red. M-A-N. Man. Man. K. A. N. Can. Can. H. A. T. Hat.
cat. T. E. N. Ten. Ten. Z. I. P. Zip. Zip. Fun. Fun. Pig. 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 Jam. Jam. At. Mat. Mat. V-a-n. Van. Van. P-o-t. Pot. Pot. Sad. Sad. D. A. D. Dad. Dad. I. S. Ice. Ice. Cut. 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 Pen. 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 Say. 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 Pay. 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 Run. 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 Pan. Pan. T. A. P. Tap. Tap. H. E. N. Hen. Hen. B. E. D. Bed. Bed. M. A. D. Mud. Mud.